Okay guys, welcome back to my video. Kepada yang first time tengok muka ni, nama aku Nick, and kepada dah lama subscribe, terima kasih banyak-banyak. So, this time video kali ni aku nak tunjuk buat PC lah. Video ni bukan tutorial maupun itulah step by step cara nak buat PC. Just aku nak share lah apa yang aku selalu buat. So, PC kali ni adalah mini ITX punya build, PC yang kecil. This is all the parts yang aku akan guna lah. Tanpa membuang masa, kita akan teruskan lah dengan explanation dengan parts yang aku pakai. So, disebabkan aku akan buat mini ITX punya build, aku akan gunakan Cooler Master NR200 punya case, the ever popular NR200 at the moment. Sebab apa? Dia sangat murah, and compare to mini ITX cases yang lain yang kecil tu, dia agak murah lah. Sebab yang lain tu mahal, macam Dan A4, N-Case M1, Loki Ghost S1, Form T1, banyak lagi lah kat luar sana. Ada juga yang company Cina yang buatkan ITX cases yang lagi murah, tapi aku macam tak apalah, aku just prefer yang ni sebab yang ni agak murah, 200 plus something. And the best part about case ni, dia plenty of airflow sebab dia ada lubang kiri, kanan, atas, bawah, cuma kat depan je tak ada. So ini yang NR200, bukan NR200P. Yang 200P version tu dia datang dengan apa, tempered glass. So aku tak perlukan tempered glass, so sebab tu aku beli ni. So ini 200 plus, yang tempered glass punya version tu you can get as low as RM350 or RM340 lah. So aku akan link semua sekali dekat bawah lah, korang boleh tengok lah. And apa yang aku suka pasal NR200 ni sebab dia punya modularity dia. Kita nanti masa nak pasang nanti senang sebab dia boleh buka depan, atas, kiri, kanan, bawah, belakang je. Belakang boleh buka? Tak pasti. Depan pun boleh buka. So masa kita nak pasang nanti, korang boleh tengok lah macam mana dia punya senang tak senang. And kita boleh sangkut jugalah 2.5 inch SSD atau HDD dekat depan, ada 2 slot. Lepas tu dekat dalam pun ada mounting, dia punya cara mounting SSD tu. Tapi nanti lah, sebab aku tak pakai SSD, aku just pakai M.2 SSD, 2 keping nanti. Tengok lah macam mana. Mungkin aku letak SSD tu kat luar je lah, sebab aku tak nak serabutkan wire kat dalam. So sistem yang aku akan gunakan adalah Intel based system, I5-10400 non-F. Yang ni ada iGPU lah, sebab aku still perlukan iGPU at some point. And this processor memang fast enough, memang dah cukup lah untuk apa yang akan aku buat. Sebab aku just mungkin like editing dan like gaming saja, tak just nak handle all the storage, all the files and downloads, Photoshop, things like that. Simple stuff je aku nak buat. It's a 6-core 12 threads 2.9 GHz base clock dengan boost 4.3 GHz. Plenty enough. And then untuk cool off the CPU, aku akan pakai Scythe Shuriken 2. Ini low profile cooler, rated for 100 TDP punya processor. This is 65 watt TDP, so kecil je. So plenty enough lah. And kenapa aku pilih low profile punya cooler, sebab aku just nak nampak dia clean and simple. Cuma ni cooler ni mungkin aku akan spray hitam lah dekat outer side of the heatsink tu, sebab nak nampak bagi masuk matching dengan motherboard. And speaking of motherboard, aku akan gunakan Asus ROG Strix B460I gaming. Tapi bukan untuk gaming pun sebenarnya. Selain daripada specs dia yang 6+2 power stages, VRM, 50 amp power delivery, apa semua tu, basically dah cukup dah untuk Intel i5-10400 ni. Dia ada 2 M.2 slot. Heatsink dia very nice. Dia punya ni lah, dia punya heat spreader tu. Lepas tu dia ada Wi-Fi 6, plenty of USB ports dekat belakang. Dia ada USB-C and then also USB-C untuk audio, which is memang aku guna. And overall good looking board lah. Dia macam masuk lah, nice ngangam dengan aku punya build dalam NR200 ni. Cuma yang kekurangan chipset B460 dengan Z490 adalah yang ni tak boleh nak overclock CPU. So basically kalau nak pakai board ni kena pakai non-K punya version of CPU lah. And then RAM speed pula akan sangkut dekat 2666 MHz kalau pakai Intel i5 ke bawah. Kalau pakai RAM laju macam mana pun dia akan start dekat 2666 juga. Sebab apa? Dia memang buat macam tu, dia lock. Tapi kalau pakai i7 and i9 kat board ni, dia akan sampai 2933. So itu je lah kekurangan dia. So pada aku RAM speed doesn't really matter much to me lah. Okay, sebab apa, tengok pada apa kerja yang aku nak buat. Okay, for some people yang buat competitive gaming ke, macam fast punya editing, memang diorang perlukan high speed RAM lah. Okay, pada aku tak lah, cukup lah for now. So overall this board is nice enough for me lah. Kalau aku nak upgrade motherboard ni pun mungkin B560i lah, sebab yang tu RAM dia tak lock dah. Kau boleh pakai maximum speed mana-mana RAM yang kau nak. And bila kita bercakap pasal RAM pula, so aku akan gunakan the ever popular Corsair Vengeance LPX 16 gigs, 8x2, 3200 MHz, CL16. Tapi aku takkan dapat run dekat 3200 MHz lah, sebab apa, macam aku cakap tadi lah, board ni hanya support sampai 2666 saja untuk
Intel i5-10400, which is enough lah, totally fair. So kenapa aku beli juga 3200 walaupun tak support. By the time aku beli ni, okay, this all stuff ni aku beli one by one since last year. And by the time aku nak beli yang 3200 ni, yang ni agak murah tau, 310, 305 ringgit, something like that lah. Kalau korang tengok sekarang, harga yang ni dalam lebih kurang 38, 39 ataupun 37. By that time aku fikir, oi, rembat je lah, dia akan just run at lower speed je lah, tu je. And then storage pula aku akan pakai yang ni, SSD yang lama, NVMe Corsair MP510. Yang ni ada operating system aku yang lama. So, and power supply pula aku akan gunakan Corsair SF600 Platinum. Ini dalam banyak-banyak build, mungkin ini yang sedikit macam over mahal lah, sebab yang ni dalam 600 lebih. Tapi kenapa aku beli juga, walaupun ada option SFX yang lagi murah macam FSP Dagger, Cooler Master. Aku dah pakai Corsair punya power supply dah, aku rasa dah 4 ketul lah, and semuanya working fine sampai sekarang. Okay, termasuk yang aku dah jual. So aku memang percaya dia punya reliability ya. And SF600 ni dia platinum rated, dia fully modular, tapi dia datang dengan custom sleeve cable. Okay, so itu membuatkan cable management a bit senang lah compare to other flat modular cable. Cuma downside dia mahal sikit lah. So for 600 watt lebih daripada cukup. Memang lebih daripada cukup. Kalau 500-400 pun cukup lah sistem ni. And bila kita bercakap tentang cukup tak watt power supply ni, memang cukup lah, sebab aku akan pakai previous graphic card yang asal yang sedia ada, which is the GTX 970. Kenapa aku pakai graphic card yang asal? Okay, salah satu sebab it still works fine. Kalau aku nak main game, competitive gaming, AAA title, high class punya editing, memang aku perlukan graphic card yang baru lah. Tapi kalau lah aku nak buat benda tu semua pun, kalau korang tahu, tapi aku rasa korang dah tahu harga GPU sekarang dah makin macam merapu tu. Dia bukan dekat Malaysia je, it's a worldwide situation sekarang. Ramai yang tak dapat GPU, and harga mahal sangat untuk GPU luar. And plus kedai-kedai pun dia banyak jual bundle. Dia sekali satu set untuk beli GPU. Dia tak boleh beli GPU saja. So aku akan pakai 970 yang aku dah pakai selama 5 tahun dah. Aku ada satu lagi dekat PC yang lama. Tapi overall it's okay lah for now. And other stuff lah macam kipas dalam ni, all the fan filters apa semua akan aku buat later on lah, sebab tak cukup budget lagi sebab aku nak handle all the files dulu. Okay, let's cut the crap. Mari kita buat PC.
Ingat, disclaimer lah, reminder, build PC ni bukan kata apa, it's not the latest or the greatest lah. Ini just sekadar dari segi apa, kegunaan harian and based on what price yang aku boleh bayar lah. Aku plan nak cari yang apa, RTX 3060 Ti tu, tapi itu bapak mahal lah. Kalau ada pun harga Yahudi lah. By the time you guys tengok video ni, mungkin dah ada announcement yang new parts, new processors, new new motherboard apa semua dah keluar. Tapi yelah, kita buat apa yang mampu lah. If you guys ingin macam nak beli parts, any parts yang aku pakai dalam ni, korang boleh tengok dekat link kat bawah lah. So if you guys enjoy this video, please leave a like and comment lah anything kat bawah yang korang nak tanya ke, korang nak bagi pendapat ke, tak kisahlah. Thank you for watching. That's it. See you guys in the next video. Bye.